يا رب يا رب بسم الله بسم الله طيب كتاب ملكان مجلس كتاب نبدأ كتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم ثم أما بعد الحمد لله سجل بوجدا شكر كتاب الله سبحانه وتعالى dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini Allah masih lagi panjangkan umur kita Allah masih lagi kurniakan kesihatan kepada kita kekuatan kepada kita dan insya-Allah malam ini kita berada dalam satu majlis ilmu majlis yang ke-15 bagi membicarakan membahaskan kitab At-Taqiratus Saniyah fi Hal Al-Fadhil Al-Manzumah Al-Baiquniyah yang disusun yang disyarahkan oleh الشيخ العلامة حسان محمد المشاط رحمه الله تعالى يمهور كتاب المنظومة البيقونية yang ditulis yang disusun oleh الشيخ طه أو بن عمر البيقوني الدمشقي رحمه, رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومهما وعلوم مشايخنا في دارين آمين. yang mana pada malam ini kita masuk, uh, bait yang kelima. ha kita majlis yang ke-15 kita masuk pada bait yang kelima perbahasan berkenaan dengan hadis dhaif jadi setelah mana kita membahaskan tentang takrif hadis sahih ha, tentang syarat-syaratnya dan juga misal contoh dan juga hukum dalam beramal dengan hadis sahih dan demikian juga kita telah melihat tentang takrif hadis hasan ha, dengan dia punya syarat-syarat dia yang sedikit berbeza dengan hadis sahih pada satu syarat sahaja dan dia punya contoh-contoh dan juga hukum dalam beramal dengan hadis hasan. Yang kedua-dua hadis ini adanya bahagian masing-masing ataupun jenis masing-masing ada dua setiap satunya maka ada empat jenis hadis sahih lizati, sahih lighairi, sahih eh hasan lizati, hasan lizati yang telah kita bahaskan panjang dalam siri-siri pengajian yang lepas. Jadi setelah kita mengenali tentang hadis sahih dan juga hadis hasan, maka Al Nazim mendatangkan kepada kita suatu tajuk perbahasan yang juga berkaitan dengan aksam hadis iaitu hadis dhaif. Jadi setelah kita tahu gambaran besar tentang hadis sahih dan hadis hasan, lebih mudah kita untuk memahami tentang perbahasan hadis dhaif. Jadi sebelum kita membacakan nazam bait yang kelima ini, jadi mari sama-sama kita mengulangi hafazan nazam dan manzumah bait kunyah ini daripada awal bait yang pertama sehinggalah bait yang kelima ini insya-Allah kita baca dan kita hafal dan kita ulang-ulang insyaAllah mudah-mudahan uh, dikuniakan barakah dan dapat kita kunci untuk memahami ilmu mustalah hadith. Baik. Qala al-Nazimu rahimahullahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bilhamdi musalliyan ala muhammadin khairi nabiyin ursila. Wadhimi naqsamil hadithi inda wa kulu wahidin ata wa أولها الصحيح وهو متصل اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عن ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغادت رجاله لا الصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كاثر طيب ريتو بيان تأخير البيت ينظم يعني ينكلمه يعني berkenaan dengan perbahasan hadis dhaif. Naqala nazimu wa kullu ma an rutbatil husni qasur fa huwa adhif wa huwa kathur. Setiap apa yang kurang, setiap apa yang daripada darjat hasan itu qasur, berkurangan, maka ia menjadi hadis yang dhaif dan bahagian-bahagiannya adalah banyak. Baik. Itu kata nazim rahimahullahu ta'ala. طيب نهار أبكتا شارح الشيخ حسان محمد المشاط رحمه الله تعالى نلم تقريرات ثانية قال الشارح رحمه الله تعالى طيب uh, وكل ما عن رتبة الحسن والصحة بالأولى أي وكل حديث قصر وانحط عن رتبتهما فهو الحديث الضعيف ويقال له المردود sebagai لا يحتج به في dipercayai. Sebabnya, Berkata tidak rahimahullah ta'ala, saya terjemahkan dahulu Dan setiap apa, sumber setiap apa Sebabnya, ia yang setiap apa daripada hadis daripada martabat yang ini bertabat hadis Hasan dan juga martabat daripada hadis Sahih itu lebih awla, lebih lagi lah diutamakan, iaitu yang bermaksud wa kullu hadithin qasura dan setiap hadis yang uh, berlakunya kekurangan wan hatta dan juga berlakunya uh, penurunan ataupun kejatuhan uh, berlakunya kejatuhan ataupun penurunan an rutbatima daripada martabat kedua-duanya yakni hadis sahih dan juga hadis hasan fahuwal hadisud da'if maka hadis tersebut menjadi hadis yang da'if dan dikatakan juga baginya dikatakan juga bagi hadis da'if ini dengan nama yang lain itu hadis al mardud li'annahu la yuhtajj bihi fil ahkam asy-syar'iyyah kerana nya kerana sesungguhnya hadis Da'if ini mardut Tidak dijadikan sebagai hujah dalam hukum-hukum syara' Baik, itu terjemahan bagi kalam Syekh Hassan Muhammad al Mashad Rahimahullah Ta'ala Baik Mari kita melihat uh, Menganalisa uh, uh, huraian tersebut Untuk kita memahami Dan lebih untuk kita faham Apa yang dimaksudkan oleh Nazim dan juga Syarih Yang disebutkan tadi Baik, jadi bila sebut dalam qala an-nazim qala asyarih rahimahullah wa kullu ma ni sebut tadi dalam uh, kitab taqrat Saniyah wa kullu ma wa kullu dan setiap apa wa kullu ma setiap apa yakni setiap wa kullu hadis ini setiap hadis baik maka didatangkan takrif bagi hadis dhaif maka beliau menyebut syarih menyebut wa kullu ma an rutbatil husni dan setiap apa ini setiap hadis daripada martabat hadis hasan baik dalam nazam dalam nazam tadi nazim tidak menyebut tentang hadis sahih maksudnya setiap apa yang berkurangan daripada martabat hadis hasan itu saja yang disebut oleh nazim tetapi bagi syarah iaitu Syekh Hasan Muhammad Al-Mashhad rahimahullahu taala menyatakan maka adalah disebutkan sihah itu lebih utama lebih baik yakni setiap apa setiap hadis yang berkurangan ha, daripada martabat hadis hasan dan juga hadis sahih itu yang lebih utama ha, maka itu yang disebutkan oleh al-syekh uh, Hasam Ma al-Masyad rahimahullahu taala baik namun kenapa tidak disebutkan tak dimasukkan uh, qaid tentang hadis sahih dalam hadis dhaif ini. Setiap apa yang berkurangan daripada hadis hasan dan juga sahih. Kenapa tak dimasukkan hadis sahih dalam nazam tadi? Walaupun itu lebih aula, lebih utama, maka disebutkan oleh para ulama disebabkan daruratun nazm kerana berlakunya darurah, darurah ini darurat. darurat yang ini yani sukar untuk dimasukkan kedua-dua uh, kait ikatan yakni hadis yang berkurangan daripada sifat hasan dan juga sifat sahih. Ha, jadi dibuang sahih maka dikekalkan setiap apa yang berkurangan daripada setiap hadis yang berkurangan daripada uh, hadis hasan. Ha, baik. Itu tujuannya. Baik, beliau sebutkan Uh, apa maksud wa uh, kullu ma an rutbatil husni was sihati bil aula maka al-syekh hasan al-masyad rahimahullahu taala menjelaskan apa maksud tersebut ha maks beliau menjelaskan ai wa kullu hadithin qasura itu setiap hadis yang berlakunya kekurangan yang berlakunya kekurangan iaitu berkurangan qasura ha, dari segi balaghah eh dari segi lughah minta maaf qasura ha, dari segi lughahnya dalam kitab Mukhtar As-Sihah dalam kitab Mukhtar As-Sihah yang dikarang oleh uh, Syekh Al-Imam Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Al-Razi yang wafat tahun 160 Hijrah uh, kitab Mukhtar As-Sihah ini antara kitab uh, Mu'jam Lughah yang mana merupakan mukhtasar ringkasan daripada kitab Tajul Lughah wa Sihahul Arabiyyah yang juga merupakan Mu'jam Mufradat Arabiyyah Mu'jam, Mufradat ini kamus lah. Kita kata kamus yang menjelaskan perkataan-perkataan bahasa Arab ini yang ditulis oleh Al-Imam Abu Nas Ismail bin Hamman Al-Jawhari yang wafat tahun 393 Hijrah. Jadi kitab Mukhtar As-Sihah ini meringkaskan kitab Tajul Lughah wa Sihahul Arabiyyah yang ditulis oleh ulama' sebelumnya. Baik. Jadi berkata al-syekh uh, Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Razi dalam kitab uh, Mukhtar Siha disebutkan uh, kalimah uh, qaf sad ra ini maka dibaca dengan qasara anis syai qasara anis syai yang bermaksud ajaza anhu wa lam yabluqu iaitu uh, lemah ajaza anhu ni lemah ataupun berkurangan daripadanya daripada sesuatu walam yabluhu dan tidak mencapai tidak sampai apa yang hendak yang dikehendaki walam yabluhu tidak kesampaian apa yang di dikehendaki wa babuhu dakhala maka dia dari segi bacaannya dhabitnya seperti dakhala yadkhulu qasara yaqsuru itu disebutkan qasara sahmu minal hadf maka anak panah itu tidak Kena pada sasarannya Anak perempuan itu tidak kena Tidak sampai Tidak sampai kepada sasarannya Baik Dalam uh, kitab Al-Qamus Al-Muhid Ini bila kita bincang tentang uh, Soal Qasara ke Qasura Anak disebut bacanya Qasara ke Qasura Maka disebutkan dalam Qamus Al-Muhid ha, Qamus Al-Muhid Dikarang oleh Al-Imam Al-Lughawi Majduddin Abil Tahir Muhammad bin Ya'qub بن محمد بن إبراهيم بن عمر الشيرازي الفيروز بادي وفات تهون لاباراتوس توجو بلاس هجرة دان كلا يكون نامه كتاب القاموس المحيط إني يان بانجان يسوء كان القاموس المحيط والقابوس الوسيط الجامع لما ذهب من كلام العرب الشماطيط ها itu nama panjang kitab al-qamus al-muhit namun bila sebut para ulama sebut قَالَ فِي الْقَامُوسِ diitlakkan kalimah Al-Qamus yang merujuk kepada Al-Qamus Al-Muhyid karangan Al-Imam Al-Fairus Abadi baik antara mu'jam bahasa Arab yang juga masyur baik, disebutkan Qasura dibaca dengan Qasura Qakaruma seperti kita membaca Karuma Karuma yakrumu Qasura Yaqsuru fahuwa qasir maka dia maksud qasir pendek pendek lawan kepada diddu a tawil panjang kepada, uh, lawan kepada panjang baik dalam kitab al misbah al munir dalam kitab al misbah al munir yang mana kitab al misbah al munir nama penuhnya al misbah al munir fi gharib al sharh al kabir yang ditulis oleh Syekh Ahmad bin Muhammad bin Ali Al-Fayyumi Al-Muqri Wafat tahun 770 Hijrah Yang dikenali sebagai Abu'l-Abbas Al-Fayyumi Seorang alim Lugawi Dan juga khatib dan juga faqih Yang dilahirkan di Fayyum Kalau mereka yang belajar di Mesir Ada satu tempat yang Al-Fayyum Tempat yang berada di Mesir Boleh ziarah di sana Baik ee, dalam kitab tersebut beliau merujuk kepada 70 buah uh, kitab uh, rujukan dalam menghasilkan kitab Al-Misbah Al-Munir. Baik, uh, dalam kitab Misbah Al-Munir ini maka disebutkan uh, qasur as-shay yang dibaca dengan dhammah pada sad Qasura as-shay. Uh, macam mana uh, disebutkan Qasura auzan al-inab, maka dikurangkan timbangan uh, timbangan anggur. Uh, maka Uh, itu yang disebutkan oleh uh, para ulama ahli Lughah tentang sebutan qasura dan juga uh, qasara. Jadi jelaslah di sini bahawa sebutan qasura juga maka benda itu boleh ya sah untuk kita baca dengan qasura dengan dhammah pada uh, huruf sad tadi. Yang bermaksud uh, lam yasil ila bulug rutbatil husni yang tidak sampai ke darjat hadis hasan. Baik. Jadi wa kullu ma an rutbatil husni qasur, maka disebutkan tadi qasur tadi. Kemudian disebutkan oleh Syekh Hasan Al-Masyad rahimahullahu taala wan hatta. Bukan saja berkurangan wan uh, qasur tetapi wan hatta. berlakunya inkhafat uh, ataupun maksudnya berlakunya jatuh nazal, mana jatuh ataupun berkurangan daripada martabat kedua-duanya an rutbatihima mana berlakunya kekurangan dan jatuh daripada martabat kedua-duanya yang martabat hadis sahih dan juga martabat hadis hasan maka disebutkan oleh Syekh Hasan maal Al-Masyad rahimahullahu taala maka setiap hadis yang berlakunya kekurangan kekurangan dan juga jatuhnya daripada martabat hadis sahih dan juga hadis hasan maka fahual hadis dhaif maka ia menjadi hadis dhaif maka itu takrif yang disebutkan oleh uh, Syekh Hasan bin Al-Mashad rahimahullah telah memahami akan kalam nazim tadi ataupun disebut fasummiya bidzalika maka dinamakan uh, hadis tersebut yang berlakunya kekurangan pada hadis tersebut daripada martabat hadis sahih dan juga hadis hasan maka dia menjadi hadis yang daif maka dinamakan sebagai hadis daif. Baik. Jadi kalau ikut tadi uh, takrif Syekh Hasan al-Masydih rahimahullah berdasarkan uh, kalam Nazim maka hadis daif ialah kullu hadithin qasura wanhatta an rutbatihi rutbatis sahih wal hasan. Yani setiap hadis yang berkurangan dan uh, jatuh daripada martabat hadis sahih dan juga hadis hasan maka itulah takrif hadis sahih. Di samping itu juga para ulama menyebutkan dengan takrif yang pelbagai. Maksudnya takrif yang hampir sama dengan takrif yang disebutkan oleh Nazim dan juga oleh Syekh Hasan Al-Mashad ma rahimahullahu taala. Antara ini disebutkan oleh para ulama au ma lam yajma' as-sahih aw al-hasan ataupun hadis yang tidak terhimpun padanya akan sifat-sifat hadis sahih dan juga sifat-sifat hadis hasan. Baik dalam kitab uh, Tadzibur rawi karangan imam as suyuti rahimahullahu taala yang wafat tahun 911 hijrah uh, beliau menyebutkan juga tentang uh, perbahasan tentang takrif hadis hadis daif ini yang mana hadis uh, hadis daif ialah hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis sahih dan juga sifat-sifat hadis hasan dan beliau mengungkapkan wal iktisar ala thani awla kalau memadai takrif itu setakat yang kedua yakni ma lam yajma' sifat ma lam yajma' sifat al-hasan aula maka sudah pun memadai dengan menyebut takrif dhaif ialah hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis hasan tanpa perlu memasukkan uh, hadis sahih sekali dalam pentakrifan hadis dhaif kenapa kata beliau uh, sekiranya tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis hasan maka sudah tentulah untuk sampai ke dajat hadis sahih, lagilah tak sampai, ab'ad, lagilah jauh untuk suatu hadis da'if itu, nak sampai ke dajat hadis sahih dari segi ta'rifnya. Maknanya kalau hadis da'if itu ialah setiap hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis hasan, maka sudah pun ternafi untuk sampai ke dajat sahih. Jadi, kalau hasan pun tak sampai, mana mungkin untuk da'if itu sampai ke dajat hadis sahih maka cukuplah dengan meletakkan dalam takrif hadis dhaif itu ialah hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis -sifat hasan maka sudah pun memadai sudah pun memadai ha sebab itulah kata al-imam as-Suyuti rahimahullahu taala maka tidak disebutkan oleh imam Ibn daqiq al aid yang wafat tahun 702 Hijrah dalam kitab al-Iqtirah fi bayan istilah dalam kitab mustalah beliau maka beliau memadai dengan mendatangkan ta'rif hadis dhaif dengan menyebut ma naqasa an darajatil hasan hadis itu hadis dhaif ialah hadis yang berkurangan yang berlakunya kekurangan pada daripada darjat hadis hasan ha, jadi disebut hadis dhaif hadis yang berlakunya kekurangan ataupun kurang martabatnya daripada hadis hasan jadi yang tinggi sekali sahih hasan dan paling rendah sekali ialah hadis hadis dhaif. Baik. Kemudian timbul persoalan. Adakah uh, boleh ya juz adakah boleh ditakrifkan suatu takrif itu dengan bisalbi dengan uh, sesuatu yang sebalik yang sebaliknya ataupun dengan nafi. Uh, sebab uh, ini dibincangkan oleh para ulama mantik. Uh, ulama mantik boleh bincang tentang tarif, maka mesti, nak menjadikan satu tarif itu tarif yang jami' dan manik, maka dia mestilah ada syarat-syarat dia. Baik. Jadi uh, berkata guru kami, Syekh Dr. Usama Al-Said uh, Mahmud Al-Azhari, Hafizahullah Ta'ala, tentang uh, permasalahan ini, menyebut bahawa, uh, contohnya bila kita nak kata tarif satu benda itu, tak boleh kita menyatakan dengan perkataan dengan penafian contoh bila kita kata uh, bila kita kata eh uh, buku kan bila kita kata buku bila kita kata buku apa dia buku buku ini ialah bukan kertas buku ini uh, bukannya pen maka kita menyatakan takrif dengan cara menafikan maka ia menyebabkan kita tidak memahami apa maksud takrif buku bila kita kata buku ini ialah bukan kertas dan juga bukan pen dia bukan dan juga bukan uh, alat komunikasi contohnya maka dia tidak jelas takrif tersebut uh, jadi uh, sebab itulah di sana uh, ada ada kaedah yang disebut oleh para ulama mantik la yu'arrafu syai'u bin nafi maka tidak boleh ditakrifkan sesuatu itu dengan penafian sebab kalau dibuat takrif dengan penafian, maka tak jelas apa yang hendak ditakrifkan tersebut. Jadi dalam persoalan bincang tentang hadis uh, dhaif ini, maka para ulama menyatakan bahawa hadis dhaif ini ialah hadis yang tidak sampai ke darjat sahih, yang tidak sampai ke darjat hasan. Ha, uh, maka adakah ia termasuk dalam uh, ta'rif takrif dengan nafi? Dan para ulama mantik sebut la yu'arrafu asy-syai'u bin nafi. Baik. Jadi kata Syekh uh, Dr Usamah Al-Azhari hafizallahu taala menjawab tentang uh, permasalahan ini beliau menyebut uh, namun para ulama mengecualikan istitsna'ul ulama ulama mengecualikan uh, pentakrifan dengan uh, nafi dengan menyebut bahawa para ulama menyebut yumkin an yu'arrafa al bin-nafi idza kanatil aqsam mahduda. Jadi, kalau aksam yang hendak ditakrifkan bahagian-bahagian yang hendak ditakrifkan itu adalah mahdudah yakni hanya tidak banyak terhad mahdudah terhad sahaja mana tidak terlampau banyak sangat maka boleh untuk kita mentakrifkan sesuatu qisim itu dengan penafian jadi maksudnya kata Syekh Dr Usamah الأزهري حفظ الله تعالى يصح تعريف الشيء بالنفي إن كان محصورا <applause> dengan bila membawa contoh yang mana para ulama membawa contoh كان sebut kalimah kan bila sebut dalam kitab uh, uh, Tuhfatus الكلمة dalam kitab كان الكلام Jurumiyah Jurumiyah هو sebut Al-Kalimah ismun wa fi'lun wa harfun ja'a Baik. Kalimah ataupun kalam ini terdiri daripada tiga iaitu isim, huruf fi'il dan juga huruf. Maka tidak ada lagi kisim yang lain melainkan tiga kisim sahaja. Wala rabi' ah, tidak ada kisim yang keempat. Dan setiap itu ditakrifkan isim itu apa, fi'il itu apa. Tetapi bila masuk pada huruf, ha, maka uh, dalam mata jumlah menyebut dengan penafian. Ma la yasluhu dalilul fa'li wala dalil, dalilul ismi wala dalilul fa'li. Ha, kan? maka dibuat penafian. Jadi kata para ulama, maka boleh se mentakrifkan sesuatu itu dengan penafian dengan dengan penafian dengan syarat bahagian-bahagian yang hendak ditakrifkan itu terhad sahaja, tidak banyak. Jadi lambat perbahasan hadis tadi, hadis itu dibahagikan kepada tiga. aksam, hadis sahih, hadis hasan dan hadis daif. Maka hadis sahih telah pun ditakrifkan dengan hadnya dan diketahui syarat-syaratnya demikian hadis hasan diketahui syarat-syarat dan juga takrifnya maka hadis dhaif ialah yang tidak sampai ke darjat hadis hasan dan juga hadis sahih tadi maka tidak mengapa dalam perkara tersebut jadi tak ada isu lah kalau para ulama mentakrifkan sesuatu takrif dengan penafian baik jadi sebab itulah kalau kita buka Alfiyah Imam As-Suyuti rahimahullahu taala yang wafat tahun 911 Hijrah beliau menyebut dalam ta'rif hadis ta'if, beliau menyebut dalam al-fiah beliau, huwa alladhi an sifatil husni khala. Hadis hadis uh, da'if ialah hadis yang daripada sifat hasan itu khala, berlakunya kekurangan. Berlakunya kekurangan pada sif, pada hadis tersebut daripada sifat hadis hasan. Huwa alladhi an sifatil husni khala, wa huwa ala maratibin qad ju'ila dan hadis dhaif ini dia adanya martabat-martabatnya tingkatan-tingkatannya sebagaimana so, hadis sahih dan hadis hasan ada tingkatan-tingkatan yang kuat sederhana dan juga rendah dan demikian juga hadis dhaif pun dia ada tingkatan-tingkatannya qad ju'ila yang dijadikan yang diletakkan oleh para para ulama ha, jadi uh, beliau juga menyatakan dalam takrifnya dengan pentakrifan tersebut mana menafikan mana dia tidak sampai ke darjat hadis sahih dan juga hadis hasan baik jadi bila sebut tentang dhaif, kata syarah tadi fa huwa al hadithu Maka hadis yang berlakunya kekurangan dan tidak sampai ke darjat hadis hasan dan juga hadis sahih, maka dia adalah hadis dhaif. Baik, dhaif dari segi lughah kata para ulama, dhaif ini daripada lawan kepada qawi. Dhaif yakni lemah. Lawan kepada lawannya ialah kuat. Dan disebutkan wada'u fasyai'u hazula au marida wa dhahabat quwwatu. Disebut dhaif, maknanya hilang kekuatan. Yang hilangnya kekuatan. Ataupun tidak sihat. maka bila dhaif ni tidak sihat. Itu disebutkan dalam qamus al-muhit. Al -muhid. Baik, dari segi istilah yang disebutkan tadi oleh para ulama, sama ada hadis yang kurang daripada darjat hadis Hasan ataupun hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis Hasan dan juga hadis do'if, eh, hadis sahih, minta maaf. Okay. mana hadis do'if ialah, ada takdir ulama' kata, hadis yang tidak berkurangan daripada sifat hadis Hasan ataupun hadis sahih. Ada ulama' kata, hadis do'if ialah hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis Hasan dan juga hadis sahih. Dan ada juga ulama' mentakrifkan hadis do'if itu sebagai hadis al-hadithulladhi faqada syartan hadis yang hilang ataupun gugur hilang faqada hilang satu syarat min syurutil hadithil makbul yang hilang ataupun kurang satu syarat daripada syarat-syarat hadis yang makbul ini hadis makbul ialah hadis sahih dan juga hadis hasan yang telah kita bincangkan sebelum ini baik jadi hadis daif ialah hadis yang mana hilang ataupun gugur ataupun kurangnya satu syarat daripada syarat-syarat hadis qabul. Jadi apakah syarat-syarat hadis qabul ataupun hadis makbul? Baik, ada berapa? Ha, ada berapa syarat bagi menjadikan sesuatu hadis itu hadis yang makbul. Ha, jadi ada di sini yang cuba nak a uh, menjawab meneka ada berapa? Kita dah bincang tentang hadis sahih, dah bincang tentang hadis hasan. Ada berapa syarat untuk menjadikan sesuatu hadis itu hadis yang makbul. Nah, ada nak cuba-cuba komen. Di ruang komen sekarang bagi mereka yang sedang mendengar sekarang ini, ada nak cuba menyebut berapa syarat hadis yang makbul. Kalau kita ingat balik takrif hadis sahih, maka di situlah letaknya syarat-syarat bagi hadis sahih. Kan ada lima syarat bagi hadis sahih, ittisalus sanad binaql adli dinaklakan oleh perawi yang adil dinaklakan oleh perawi yang dhabit dinakal dan kemudian ada musyuzuz dan ada mulailah tidak berlaku syaz dan tidak berlaku illah okey ini lima syarat hadis sahih okey dan syarat hadis hasan maka juga sama seperti hadis sahih cuma kekurangannya sedikit pada uh, syarat dhabit perawi itu berlakunya uh, khaf, uh, panggil akhaf dhabti iaitu kedobitannya hafazan perawi-perawi yang -perawi hasil itu lebih kurang sedikit kedobitannya kekuatan hafazannya berbanding dengan perawi-perawi hadis hadis uh, sahih baik jadi ada berapa di situ ada lima. tapi ada ke lima tidak kata Puan ulama ada enam syarat menjadikan sesuatu hadis itu hadis yang makbul iaitu ada tambahan di situ kena adanya jalan lain yang menyokong. Dia sebut al-adid. Adanya al-adid penyokong, pembantu, penolong yang akan menguatkan sesuatu hadis itu sekiranya sekiranya diperlukan kalau berlakunya pengriwayatan dalam hadis tersebut berlakunya tadlis atau berlakunya rawi yang mastur dan seumpama dengannya yang telah kita bincang dan bahaskan dalam perbahasan hadis Hasan li dahulu kalau masih ingat majlis yang lepas hadis yang ke-14 ini, boleh buka balik pengajian uh, tersebut yang telah kita huraikan panjang di situ yang adanya mutabaat adanya mutabaat uh, tamah dan juga mutabaat uh, qasirah dan juga di sana adanya syawahid yang sebagai penguat kepada hadis yang asal yang dhaif tapi dikuatkan menjadi hadis hasan li ghairi jadi maknanya ada enam syarat untuk menjadi hadis itu hadis yang makbul jadi hadis dhaif ialah hadis yang berlakunya kekurangan syarat satu ataupun lebih ataupun kesemuanya syarat-syarat qabul -syarat tadi ha jadi itu yang disebutkan oleh para ulama tentang maksud faqada syartan min syurut hadis al-maqbul al ataupun yang disebutkan tadi hadis yang tidak sampai ke derajat hadis sahih dan juga hasan yang tidak memenuhi syarat-syarat hadis sahih dan juga syarat-syarat hadis hasan yang telah disebutkan tadi ada enam enam syarat untuk menjadikan sesuatu itu hadis yang di, diterima. Baik. Boleh ya? Baik. Nanti perbahasan lanjut tentang hadis syas, hadis mu'allal. Nanti kita akan bincangkan pada tempat perbahasan pada nazam yang akan disebutkan nanti oleh nazim dan juga syarih pada perbahasan yang akan datang biiznillah. Ini nak faham dulu tentang hadis daif ialah hadis yang mana berlakunya kekurangan ataupun gugur pada syarat-syarat satu syarat ataupun syarat-syarat yang terdapat pada hadis yang makbul. Itu hadis sahih dan juga hadis hasan. Baik. Baik, kemudian kata lagi Asy-Syarih Rahimahallahu Taala. Beliau menyebut berkata Syekh Hasan bin Masyar Rahimahallahu Taala wayuqalu lahu dan dikatakan padanya. Dan dikatakan padanya dikatakan pada hadis pada hadis dhaif ini mana dinamakan juga wayuqalu dan dikatakan juga baginya bagi hadis dhaif ini ada nama lain iaitu disebut sebagai hadis al-mardud. Hadis mardud hadis yang tertolak. Hadis yang tertolak al-mardud yakni hadis dhaif. Kadang ulama sebut hadza hadisun dhaif ataupun hadis mardud. Mana maknanya sama hadis dhaif. Yang mana hadis dhaif ini ala ikhtilaf ala ikhtilaf ad-darajat. Dia ada banyak darjat-darajatnya. Tak sama setiap darjat kedudukan hadis dhaif. Ada yang dhaif ringan, ada dhaif yang sederhana, was ada dhaif yang syadid ataupun asyad sebagai hadis yang uh, uh, wah hadis yang hadis yang uh, ada wahi berlaku uh, kedahsyatan pada kedhaifannya maka kata para ulama hadis mardu ialah hadis yang daif yang mana mujibur rad yang mana perlu ditolak yang perlu ditolak kenapa imma yakuna li saqatin min isnad kerana berlakunya sama ada berlakunya keguguran pada sanad hadis tersebut ataupun li ta'nin fi rawin ataupun kenapa ditolak kerana berlakunya kritikan pada perawi-perawi dalam sanad tersebut ala ikhtilafi wujuhi ta'ni maka berbeza mengikut wajah-wajah dikritik oleh para ulama ataupun hufaz hadis jadi hadis daif juga dinamakan sebagai hadis yang mardud hadis yang di yang ditolak kenapa disebutkan oleh Syekh Hasan Allah? kerana li'annahu la yuhtajju bihi fil ahkam syar'iyyah kerana hadis mardud hadis dhaif ini hadis yang tidak boleh dijadikan sebagai hujah dalam hukum hakam syarak yang dalam bab halal dan juga haram dan demikian juga dalam bab uh, aqidah. dalam bab akidah maka hadis dhaif tidak boleh dijadikan sebagai hujah dalam bab akidah dan juga bab hukum syarak berkaitan dengan halal dan juga haram Namun nanti kita akan bincangkan tentang apa dia pandangan para ulama dalam bab hukum pengriwayatan dan juga hukum beramal dengan hadis dhaif. Di sana ada yang mengharuskan untuk mengriwayatkan dan juga meramal dengan dengannya dengan syarat-syarat tertentu. Nanti saya akan sebutkan. Baik. Jadi juga disebutkan oleh sebahagian para ulama bahawa di sana ada ulama yang membeza yang cuba mendatangkan satu jenis lagi hadis dan juga membezakan antara hadis dhaif dengan hadis mudda'af. Hadis dhaif dengan hadis mudda'af. Dhaif telah pun kita kita sebutkan tadi, yang disebutkan oleh syarah tadi, setiap hadis yang berlaku kekurangan dan jatuh daripada martabat hadis sahih dan juga hadis hasan, maka dia adalah hadis uh, dhaif. Maka apa dia hadis mudda'af? Ha, yang disebutkan oleh uh, para ulama ialah hadis yang malam yujma' ala dha'fihi. Hadis yang tidak disepakati akan keadaifannya itu panggil hadis mudda'af hadis dhaif maka ulama sepakat mengatakan dia adalah dhaif sebab berlakunya kekurangan pada syarat-syarat yang tidak cukup untuk menjadikan dia hadis yang qabul hadis yang makbul maka dia menjadi hadis yang mardud baik tapi hadis mudda'af ialah hadis yang para ulama tidak sepakat ke atas keadaifan hadisnya sama ada pada perawinya ataupun pada sanaknya ataupun pada matannya. Namun bal fi matnihi aw sanadihi tad'if li ba'd riwat li ba'd Bahkan pada matan hadis tersebut hadis mudhaaf ini maka atau pada matannya ataupun sanadnya berlaku tadaif berlakunya dihukumkan sebagai dhaif oleh sebahagian para perawi, perawi para ulama hadis para huffaz dan sebahagian lagi pula para huffaz para ulama Takwiyah menguatkan hadis yang dihukumkan dhaif oleh sebahagian ulama yang lain. jadi ini uh, pentakrifan hadis mudhaaf mengikut segelintir para ulama hadis. maka bahkan beliau menyebut bahkan ulama yang membezakan antara hadis dhaif dengan hadis mudhaaf ini maka menyebut mudhaaf ini dari segi kedudukannya lebih tinggi wa huwa a'la min ad-da'if hadis mudha'af ini lebih tinggi sedikit martabatnya daripada hadis da'if. yang da'if ini disepakati oleh para ulama sebagai da'if. tapi hadis mudha'af tak sepakat berlaku khilaf ulama sebagian kata da'if, sebagian kata tak da'if. maka mudha'af ini lebih tinggi sedikit bukan tinggi maknanya kedudukannya lebih tinggi sedikit daripada dengan hadis da'if. maknanya dia ringan sedikitlah kedhaifannya itu yang disebutkan oleh sebahagian para para ulama. Dan uh, dalam kitab uh, Fathul Mughith, uh, kadang -kadang Imam As-Sakhawi rahimahullah ta'ala menyebutkan tentang perkara ini dan dinisbahkan uh, ulama yang mendatangkan uh, Nau' Mudha'af ini ialah uh, uh Ibn Al-Jazari. Uh, Imam Ibn Al-Jazari. Baik, namun kata uh, al Dr. Al Nuruddin al-aid nuruddin aid rahimahullahu taala seorang ulama syam yang baru ni meninggal yang telah meninggal dunia yang mana beliau ada mengarang kitab manhaj an-naqd fi ulum al-manhaj an-naqd al fi ulum al-hadis fi manhaj an-naqd al fi al-hadis maka beliau menyebutkan pandangan beliau bahawa tidaklah boleh diterima Ha, musallam, tidaklah diterima boleh diterima uh, jenis naq mudda'af ini lebih uh, ringan daripada hadis dhaif kerana barangkali hadis yang mudda'af ini boleh di ditar, boleh ditarjihkan boleh dilihat mana yang rajih pendapat adakah dikatakan dia sebagai uh, dhaif ataupun tidak dhaif ni kalau dhaif maka dia dirajahkan sebagai dhaif kalau saya pun yang disebabkan perawi itu perawi yang ada perawi yang mungkin fasik, kan fasik. Maka perawi yang fasik ini maka lagi lah kuat bahawasanya dia lebih lebih doaif daripada doaif disebabkan oleh berlakunya sak keguguran pada sanad perawi ini. jadi beliau menyebut adalah lebih baik bersama dengan jumhur para ulama yang yang tidak membezakan antara hadis doaif dan juga hadis mudaaf ini. Tapi memang ada sebahagian yang membezakan antara hadis dhaif dan juga hadis muda'af ini. Baik. Kemudian kata Syarih rahimahullahu taala berkata Syarih rahimahullahu taala wa huwa aqsa man ai bin ila aksamihi dan hadis dhaif ini mempunyai aksaman mempunyai bahagian-bahagian ataupun anwa' juga aksam ataupun anwa' yang mana maksudnya ai bin nadhari ila aksami. kalau dilihat pada bahagian-bahagian ataupun jenis-jenis anwa' pada hadis dhaif ini maka jenis-jenisnya kathura ini yani banyak sangat banyak bilangan ataupun jenis-jenis bahagian-bahagian hadis dhaif ini dan disebutkan oleh Syarih rahimahullah taala auṣalaha ba'ḍuhum ila 381 la ta'ila tahtaha yang mana uh, auṣalah telah uh, dihitungkan pun sampai ke tahap para ulama menghitungkan bilangan jenis-jenis hadis dhaif ini sampai bilangannya kepada 381 jenis noun ataupun a uh, qisim yang merebut la ta ila tahta yang tak perlu uh, kepada uh, kepada yang mana di bawahnya itu tidak ada tidak ada keperluan untuk kita nak mendetailkan uh, macam mana nak mendapat kepada sebanyak 381 uh, aksam ini la ta ila tahtaha tak perlu kita panjangkan perbahasan mengenai macam mana dikirakan sampai 381 ini bahkan uh, kata uh, Syekh Abdullah Sirajuddin dalam kitab Syarah Manzumah Baiquniyah ini yang beliau juga sebutkan bahawasanya hadis dhaif ini lahu anwa' kathirah memang dia banyak jenis-jenisnya minha ma lahu laqabun khas ada di kalangan hadis-hadis daif ini ada laqab-laqab yang khusus laqab-laqab yang khas macam hadis uh, munqati' hadis mursal hadis muzdal hadis mubtarib kan wa minha ma ma lahu laqabun khas dan ada di kalangan hadis-hadis daif ini jenis jenis hadis daif ini yang tidak ada laqab khas tertentu dan para ulama banyak para ramai para ulama memperkatakan tentang pembahagian pembahagian hadis dhaif ini yang mana uh, disebut oleh Al Hafiz Ibn Sulah uh, bahwasanya hadis dhaif ini dapat dibahagikan uh, berdasarkan hilang satu syarat uh, atau satu sifat daripada sifat-sifat hadis qabul itu atau hilang dua sifat atau hilang tiga hilang empat hilang lima hilang enam kesemua syarat tadi Maka kalau dihitungkan berdasarkan hilang satu syarat tadi, kemudian hilang dua syarat, hilang tiga syarat, maka fabalaghat indahu ithnain wa arba'in. Boleh sampai bil kiraan jenis hadis dhaif ini kepada 42 jenis hadis dhaif. Dan juga kata sebahagian para ulama wa awsalaha ba'dhum ila 63. Ada yang mengira menghitungkan dengan hilang satu syarat tadi kemudian hilang satu syarat pertama dengan syarat yang kedua ini syarat ittisal sanad dan syarat rawi yang adil maka okay, hilang jadi satu jenis hilang uh, sat, hilang satu satu jenis hilang dua jadi jenis yang seterusnya hilang satu dengan tiga jenis yang seterusnya hilang ketiga ni hilang uh, rawi yang dhabit kan hilang ittisal sanad hilang rawi yang dhabit jenis yang seterusnya hilang itu salus sanad hilang syarat tidak berlaku syas ini berlakunya syas bila tidak berlaku syas itu hadis hadis yang makbul tapi bila berlakunya syas dan juga tidak ittisal sanad maka jenis yang seterusnya hilang syarat ittisal sanad dengan syarat uh, tidak uh, berlakunya illah hilang dua syarat ini membawa membawa jenis yang seterusnya maka dikira dikira Semuanya sampai 63 jenis hadis daif. Ha, Masya Allah. Itu hilang pertama. Yang kedua. Hilang pertama, hilang ketiga. Hilang pertama, keempat, kelima, keenam. Hilang yang kedua dengan ketiga. Hilang kedua, hilang yang keempat. Ke, syarat hilang syarat yang kedua, hilang syarat yang kelima. Hilang syarat kedua, hilang syarat keenam. Semua itu mendatangkan jenis-jenis hadis-hadis daif yang tertentu. Jadi nak dikiranya, sampailah kepada 63 jenis hadis daif dan sebahagian para ulama pula menghitungnya sampai kepada bilangan 129 jenis hadis daif. Nak kata banyaknya jenis-jenis hadis daif berdasarkan hilangnya satu syarat ataupun hilangnya semua syarat-syarat tersebut berdasarkan i'tibar taksim al-aqli. mana berdasarkan i'tibar akal kita ni, pembagian akal bila hilang semua syarat-syarat tadi dan hilang dua, hilang tiga, hilang empat, hilang kelima, hilang ke enam, enam semua sekali, maka ia boleh membawa kepada pembahagian akal kepada 129 jenis-jenis hadis daif. Bahkan juga kata para ulama, kalau nak dihitungkan pada mungkin wujud hadis daif tersebut, maka bilangannya sebanyak 81 jenis sahaja. Kalau benda tu Berdasarkan aktibah akal, boleh pergi kepada 129. Tapi kalau dari segi kewujudan, mungkin ada hadis do'af tersebut. Bila hilangnya syarat-syarat tersebut, maka lebih kurang 81 jenis sekalipun tidaklah pasti ada ke tak ada hadis do'af tersebut. Wa illam yatahakak uku'uhu. Jadi, bila nak dibincang ini, itu perbahasan para ulama' tentang bilangan jenis-jenis hadis dhaif dan terlampau banyak pandangan-pandangan para ulama berdasarkan pembahagian aktibar akal dan juga berdasarkan mungkin wujud dan benda itu mungkin ada sekalipun mungkin benda itu tidak ada benda mungkin kan baik jadi bahkan kata al-imam al-hafiz ibnu al-hajar asqalani rahimahullahu taala wafat tahun 856 hijrah beliau menyebut dan juga dinakalkan oleh Imam As-Suyuti dalam kitab Tadibur Rawi dengan ucapan Al-Hafiz Ibn Hajar ini menyebutkan ta'abun laisa wara'ahu arabun. Imam Ibn Hajar sebut ta'abun. Benda tu letih lah kalau kita nak nak tengok satu-satu sampai 300 lebih tadi ataupun 100 lebih ataupun 81 lebih sekiranya sekali benda tu mungkin boleh ada. Benda tu adalah ta'abun. nak cari benda tu contoh-contoh setiap satu tu maka benda itu sangat ta'abun, benda itu meletihkan. Laisa arabun dan di sebalik perkara tersebut, mana usaha nak mencari uh, ke semua hadis-hadis yang bilangan-bilangan tadi ni, maka laisa arabun, maka tak perlu tak berhajat pun untuk kita mengkaji dengan begitu detail setiap bilangan-bilangan jenis hadis-hadis da'if tadi. maka tak perlu, kita tak perlu pun tak perlu pun kita nak meneliti setiap satu-satu. Dan bahkan kata Imam Sayuti rahimahullah dalam kitab tadi berrawi kalau bukan beliau nak cuba menganalisa ataupun cuba nak mendapatkan satu-satu jenis-jenis hadis dhaif itu tapi bila bila disebut oleh kalam Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani maka beliau tidak berbuat sedemikian. Cukup dengan ucapan Ibnu Hajar ta'abun laisa wara'ahu arabun. Jadi biar kita Diajar dia ajar kepada kita untuk buat satu perkara itu biar perkara itu adanya uh, faedah dan juga manfaat dalam kita nak mengetahui tentang sesuatu perkara itu. Baik. Kemudian kata Syekh Abdullah Sirajuddin untuk kita memahami tentang uh, hadis dhaif ini sebagai uh, peringkat mubtadiin untuk kita lebih nampak jelas apa contoh-contoh gambaran bagi hadis dhaif ini. Bila mana hilang satu syarat ataupun berlakunya kegur, kekurangan pada syarat-syarat untuk mencapai hadis suhail dengan hadis hasan maka ia menjadi hadis yang daif maka beliau mendatangkan contoh-contoh antaranya boleh disebutkan hilang idha fuqida bila hilangnya syarat ittisal usana kita nak contoh yang lebih kita nak lebih mudah faham bila mana hadis daif itu ialah hadis yang mana tidak terhimpun pada sifat-sifat hadis suhail dengan hadis hasan Maka bila hilang satu syarat, itisalus sanat. Maka boleh jadi sama ada hilang, tak berlakunya bersambung sanat itu daripada awal sanat sehingga penghujung sanat. Kita dah bincang tentang awal sanat dan penghujung sanat ini dalam perbahasan hari Suhaib. Kalau ingat lagi, awal sanat bermula pada guru kepada mu'alif kitab hadis Mana Imam Bukhari, maka awal sanat ialah guru kepada Imam Al-Bukhari. Contoh berkata Imam Al-Bukhari, dalam hadis uh, kitab Sahih Bukhari disebut qala hadathana Humaidi maka Humaidi itu ialah awal sanad jadi kalau hadis dhaif itu tak berlaku ittisal sanad daripada awal sanad sehingga penghujung sanad maka dia menjadi hadis muallaq maka jelas dia menjadi hadis dhaif sebab tidak bersambung sanad daripada setiap perawi daripada perawi daripada perawi sehingga sampai kepada uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kalau nabi sebagai penghujung sanadnya baik jadi menjadi hadis muallak. Kalau berlaku keguguran, tak bersambung sanat itu gugur pada akhir sanat. Pada akhir sanat di kalangan sahabat Nabi, gugur sahabat Nabi, tabi'in ambil daripada terus kepada baginda Nabi SAW. Maka gugur sahabat Nabi. Maka jadilah hadis mursal, hadis yang da'if. Kalau hadis mursal, maka hadis da'if. Baik. Dan memang ada perbahasan para ulama tentang hadis Mursal ini. Ada pendapat yang berhujah dengan Rizmul Mursal. Nanti detailnya kita akan bincang pada perbahasan nanti pada bait nazam menyebut tentang mursal ini. Baik. Kalau berlaku keguguran itu sanad itu pada pertengahan sanad, bukan awal, bukan hujung. Berlaku keguguran pada tengah-tengah sanad. Tengah-tengah sanad itu berlakunya keguguran. Kalau gugur itu seorang perawi, maka jadi hadis munqati. Maka hadis dhaif munqati, hadis dhaif. Kalau gugur dua orang perawi berturut-turut, maka menjadi hadis mu'dal. Ha, menjadi hadis mu'dal. Ha, dan demikian juga hadis mu'an'an. Hadis yang mana ha, perawinya tidak uh, mendengar langsung daripada gurunya, maka didatangkan dengan sirah an'an an bagi menampakkan seperti seolah dia mendapat mendengar hadis ini daripada gurunya. Baik. Jadi itu contoh kalau hilang syarat hadis syarat itisalus sanad. Kemudian kalau berlakunya hilang syarat adalah perawi yang tidak adil disebabkan mungkin berlakunya jahalah ain rawi ataupun hal rawi tadi. Yang juga kita dah bincang tentang ta'rif uh, majhul ain dan majhul hal pada perbahasan uh, sebelum ini. Hadis Hasan juga kita bincang tentang majhul ain dan majhul hal ini yang man majhul ain maka seorang perawi itu diriwayatkan daripada seorang oleh seorang ha, perawi sahaja ha, kalau uh, majhul hal dua orang perawi saja meriwayatkan daripada seorang perawi tersebut jadi dikatakan sebagai dhaif kerana lil jahli bi ain rawi maka dia menjadi dhaif disebabkan tidak adil perawi uh, dalam sanad tersebut baik kalau hilang syarat dhabit Ha, hilang syarat dobit Kalau hadis suhaim mesti kena dobit Hadis hasan dobitnya kurang sedikit Masih dobit tapi kurang sedikit Maka doifnya disebabkan apa? Sebab mungkin ada perawi yang ghaflah ha, Sebabkan rawi yang lalai Yang cuai Ataupun kathrah nisian Banyaknya terlupa Ataupun uh, kathrati khataih Banyak silap dalam pengriwayatan hadis hmm. Dan demikian juga Uh, dilakapkan juga hadis yang uh, matruk, uh, perawi yang uh, juga tidak dobit. Kalau berlakunya itirak pada hadis, pada sanat juga matan, maka menjadi hadis yang muktarib. Uh, maka itu jenis-jenis hadis daif kerana disebabkan hilangnya syarat dobit. Demikian juga kalau berlakunya illah. Illah pada hadis tersebut. Maka dipanggil hadis mu'allal. Hadis da'if. Demikian kalau berlakunya syadz pada hadis tersebut pada sanad ataupun matan iaitu mukhalafatus siqat, hadis yang diriwayatkan oleh perawi yang thiqah bersalahan dengan perawi yang lebih aula lebih thiqah daripada dia maka menjadi hadis yang syadz maka jadi hadis jenis hadis syadz maka itulah contoh-contoh bila mana hadis dhaif itu tidak mencapai darjat hadis hasan dan juga hadis sahih tadi mana dia tidak cukup syarat-syarat hadis qabul ataupun hilang satu syarat ataupun lebih syarat-syarat daripada syarat-syarat hadis makbul. Baik. Jadi boleh di situ. Eh? Ha? Baik. Lalu kata Syarih Rahimahullahu Ta'ala. Berkata Syekh Hassan al Ma Mashab Rahimahullahu Ta'ala. Wa tatafawatu darajatuhu fi dha'fi bihas, bihasbi bu'dihi an syurutis dan darjat kedudukan kedudukan hadis dhaif ini juga tataf, tatafawat ini berbeza-beza mana berlakunya perbezaan darjat bagi hadis dhaif sama, sama seperti mana hadis sahih dan juga hadis hasan dia ada darjat berbeza-beza ada yang terlampau sahih yang sangat sahih yang bias, yang sederhana yang yang kurang sedikit maka demikian hadis daif juga berbeza-beza kedudukan hadis daif bukan semuanya sama daif itu sama darjat bahkan lebih teruk lagi ada para ada yang ada segelintir golongan segelintir golongan yang menyamaratakan daif itu dengan mauduk terus maka terus bakul sampahkan hadis daif maka tak boleh maka dia berbeza-beza darjat tingkatan hadis daif tersebut Baik. Dan uh, Syekh Muhammad Awamah mengarang kitab tentang hukum hadis dhaif ini, satu kitab yang sangat cantik untuk dibaca. Beliau mendatangkan uh, kalam uh, para ulama dalam uh, pandangan beramal dengan hadis-hadis dhaif ini. Dan kerana beliau menulis kitab tersebut, disebabkan ada pandangan-pandangan yang menyamaratakan hadis dhaif itu sama bahkan memasukkan hadis dhaif dalam jenis hadis maudhu'. Ha, jadi kalau hadis maudhu' memang ditolak tapi tak semua hadis dhaif itu ha, ditolak oleh para ulama mutaqaddimin dan jumhur para para muhaddisin, para ulama-ulama hadis. Baik. Jadi kenapa berbeza darjat dhaif tersebut bihas bi bu'dihi an syurutis sihah bergantung kepada jauhnya daripada syarat-syarat hadis sahih. Ha, jadi kalau kalau syarat kalau ja, kurangnya satu syarat dia lemah, daif, tapi hilang dua syarat maka lagilah jauh syaratnya untuk sampai ke daif maka lagi berat dia punya daifnya. Ha, jadi itu nak katakan tak boleh kita sama ratakan semua hadis daif. Jadi perlu diteliti dengan dengan penelitian yang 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 uh, detail dalam melihat ada Ta'if ini Baik. Jadi dia berbeza kerana bihasbi bu'dihi ansurutisya bergantung kepada jauhnya daripada syarat-syarat sahih. Jadi kalau syaratnya itu mungkin disebabkan oleh perawi yang uh, mungkin uh, kasura al-khata'u. Uh, mungkin sorry bukan kasura, qalil berlaku sedikit kesilapan namun maka dia menjadi dhaif lakunya kesilapan kemudian hadis tersebut di adanya jalan lain yang menyokong penglewatan yang dhaif tadi maka yang asalnya dia dhaif maka dia boleh diangkat darjatnya kepada hadis hasan li ghairi sekiranya yang menyokong tadi sama ataupun lebih kuat daripada yang disokong tadi yang telah kita bincang perbahasan takwiyah hadis ini pada perbahasan yang lepas tentang hadis Hasan tadi. Hadis Hasan. Baik. Nah, itu kata uh, para ulama dalam perbahasan tersebut. Jadi, uh, itu sebahagian sedikit yang boleh kita ambil pada hari ini. Uh, jadi, uh, untuk perbahasan tentang uh, contoh uh, hadis Taif ini dan juga sedikit faedah-faedah berkaitan dengan Hukum beramal dengan hadis da'if Dan juga uh, uh, Pandangan para ulama Tentang syarat beramal dengan hadis da'if ini uh, Dan juga uh, Hukum pengriwayatan da'if Tanpa menyebut sebab-sebab Da'ifnya dan juga bagaimana Cara untuk mengulatkan hadis da'if ini nanti insyaAllah Yang ini kita akan sebut Pada perbahasan yang akan datang Biiznillah uh, Jadi pada hari ini cukup dulu kita ambil pemahaman itu dalam memahami makna hadis dhaif ini yang dibincangkan oleh para ulama Jadi kita faham secara kesimpulannya maka hadis dhaif ini kata para ulama ialah hadis yang mana tidak sampai yang tidak cukup syarat-syarat hadis qabul ataupun hadis yang tidak terhimpun padanya sifat-sifat hadis makbul yakni hadis sahih juga hadis hasan ataupun hadis yang berlakunya kehilangan syarat daripada syarat-syarat hadis makbul maka ia menjadikan ia sebagai hadis yang daif dan hadis daif ini juga banyak jenis-jenisnya banyak bilangan-bilangannya dan dia juga uh, mutafawid berbeza-beza tingkatan darjatnya, ada yang uh, ringan, yang uh, khafif, dia punya daifnya ada yang uh, was pertengahan pada daifnya dan ada yang asyad yang syadid, dan yang paling teruk ialah maudhu'lah, lah, hadis yang maudhu uh, yang juga yang ditolak juga hadis yang matruk, hadis yang adanya perawi yang mutaham bil kadhib, ada perawi yang dituduh sebagai kadhib dalam sanad tersebut. Baik. Jadi, uh, setakat itu dahulu. Perbincangan pada malam ini insya-Allah akan datang, kita akan sambung lagi tentang uh, perbincangan tentang hukum beramal dengan hadis dhaif ini insya-Allah pada uh, perbincangan yang akan akan datang. Ada soalan ke? oh tak ada. Ustaz Harun Nizam pun ada sekali ke? Segan kita dengan a uh, Sheikh Ruq Jawi, Ustaz Harun Nizam uh, bin Mak Husin. Uh, jadi a uh, berkah Allah fik, Allah berkati juga kepada uh, Ustaz Harun Nizam dan juga semua yang berusaha untuk menghidupkan Pelis uh, ilmu di Ruak Jawi ini mudah-mudahan kita semua beroleh uh, ilmu dan juga manfaat dan mudah-mudahan dapat kita untuk mendapat kunci-kunci dalam ilmu uh, ilmu syariat dan mudah-mudahan ia dapat membuka pintu-pintu kefahaman untuk kita memahami dengan kefahaman yang jelas, yang benar, yang sahih daripada guru-guru uh, kita sehingga sampai kepada uh, para ulama-ulama terdahulu sehingga sampai kefahaman tersebut sampai kepada uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi sekali itu dahulu pada malam ini. Mohon maaf atas sebarang kekurangan dalam penyampaian pada malam ini. Jadi bismillah akan kita akan sambung lagi bismillah dan kita qadri. Aku li qawli hadza wa astaghfiru lazimi wa lakum. Kita tangguh dengan sama-sama kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli afdhalas salatin ala أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلمه فيك كلما ذكرك الذاكرون، وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل افضل الصلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله. وصبي وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. <och> <في> الله اعلم تنجو ان تسبح كفره لنصره العصر سبحانك اللهم امين اشهد ان لا اله الا انت. أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لذلك بالحق وتواصل بالسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته